Hal ini penting tuan-tuan. Dan saya nak beritahu pada rakan-rakan UMNO, rakan-rakan Pakatan Harapan. Kerjasama dengan antara BN dengan Pakatan Harapan ini, kalau kita boleh maintain for 2027 dan seterusnya tuan-tuan, tak ada orang boleh kacau kita. Selama hari ini orang UMNO kalau nak bertanding dia cari kursi Melayu. Kalau tidak ada lebih daripada 70%, susah nak menang tuan-tuan. Betul tak? Sama juga Pakatan Harapan. Kalau dia nak bertanding, dia akan bertanding di kursi yang ramai bukan Melayu. Dan kalau dia nak bertanding pun di kawasan Melayu, urban areas je yang peluang dia nak menang. Tetapi saudara, selepas ini saudara, kita tak perlu bimbang lagi. Di mana tempat ada pengundi bukan Melayu ramai pun, BN boleh menang. Di mana tempat yang pengundi Melayu ramai pun, Pakatan Harapan boleh menang. Dari segi untuk kawan-kawan UMNO, saya nak beritahu, kalau kita pilih untuk bersama dengan Perikatan Nasional, saudara, parti yang ditubuhkan untuk tanam kita ni, 74 kursi yang dia menang ni, confirm kita tak boleh bertanding. Confirm tak boleh bertanding sebab dah jadi milik dia. Ada lagi 35 kursi. Ada lagi, 29 kursi yang dimenangi oleh kawan-kawan Pakatan Harapan, kawasan Melayu. Yang ini mungkin kita kena share. Share-share pun tuan-tuan, disebabkan prestasi BN hanya 26 kursi yang belum menang. Bersatu dan PAS ada 76. Habis kuat kita boleh dapat tambahan lagi 5. Bila tambah lagi 5 tuan-tuan, sekarang kita ada 26, campur lagi 5, UMNO hanya boleh bertanding pilihan raya akan datang sekitar 31 kursi saja. Saya nak beritahu tuan-tuan, UMNO ada 191 bahagian. Maknanya lagi 130 bahagian boleh tutup kedai dan gulung tikar. Betul tak tuan-tuan? Tetapi bila kita bersama dengan kawan-kawan Pakatan Harapan, we complement each other. Kita lihat BN tuan-tuan, parti yang masih lagi mempunyai sokongan orang Melayu paling ramai. Kita kena boycott dengan orang kita pada pilihan raya lepas. Tetapi tuan-tuan, ramai yang sudah sedar insyaAllah. Cuma ada satu dua yang masih bebal ni, saya harap betulkan kepala dia cepat. Kita tak ada masa. We have around 34 days untuk tuan-tuan betulkan mind setting. Kerana kalau misalnya kita tak mampu untuk deliver undi orang Melayu untuk membantu calon kerajaan perpaduan, pilihan raya akan datang, BN nak dapat kursi lebih pun payah. Betul tak betul tuan-tuan? Yang ini kita kena fikir. Saudara, saya nak beri jaminan tuan-tuan, bila kita kerjasama dengan Pakatan Harapan, Pakatan Harapan memberi jaminan 10 jaminan, 10 perkara yang kita dah bersetuju. Perkara pertama tuan-tuan berkaitan dengan 4 perkara asas yang terkandung dalam Perlembagaan Negara. Kita tanya dulu, apa penerian DAP berhubung dengan hak istimewa Melayu, kedudukan Islam, agama persekutuan, kedudukan bahasa Melayu, kedudukan raja-raja Melayu? Penerian DAP secara tegas dinyatakan oleh YB Anthony Luke tuan-tuan, bahawa itulah penerian kita. Kita akur dengan apa yang termaktub di dalam Perlembagaan Negara dan kita menjunjung kedaulatan perlembagaan ini. Itu sebabnya saudara, saya nak beritahu tuan-tuan tidak perlu bimbang, khususnya pengundi Melayu. Selagi ada UMNO di dalam kerajaan perpaduan ini, kedudukan orang Melayu, kedudukan Islam, bahasa Melayu, kedudukan raja-raja, kita tetap akan pertahankan. Boleh! Tak perlu takut. Sesetengah dah 8 bulan dah, berapa ramai orang Islam yang telah dikafirkan oleh orang DAP? Ada? Tak ada. Berapa banyak sekolah agama telah ditutup? Ada? Tak ada. Yang saya tahu tuan-tuan, hari ini yang menyebabkan tuan-tuan hari ini kita tengok orang Melayu di depan saya ni, semua Melayu ramai, semua pakai tudung ni, tuan-tuan tahu siapa punya kerja ni? Anwar Ibrahim tau. Anwar Ibrahim punya kerja. Kenapa saya cakap, ni belah sini pun sama, ni BN pakai tudung biru, yang ni pakai tudung merah. Siapa punya kerja?
Saya nak beritahu, nenek kita tak faham tentang Islam. Ada mungkin beberapa alim ulama turun-temurun, mungkin guru-guru agama, okay. Tapi nak tahu senang, tengok filem P. Ramlee. Filem P. Ramlee ni ada tak orang pakai tudung, tuan-tuan? Ada. Tolong kami, bantu kami. Anak yatim, betul tak? Peminta sedekah. Saya nak beritahu tuan-tuan, bukan nak menghina orang tua kita, tetapi ketika itu tuan-tuan, level Islam, kefahaman Islam sangat rendah. Hari ini kita pergi ke tepi pantai, kalau tengok Mak Saleh pakai bikini itu biasa lah, betul tak? Korang biasa tak tengok orang Melayu pakai bikini? Ada tengok? Ada tengok tak ada? Pergi tengok Saloma dulu. Pergi tengok Zaitun dan sebagainya. Pelakon-pelakon dulu. Semua kalau mandi tepi pantai, semua pakai bikini. Betul tak tu? Ada pakai siap dengan tudung apa semua sekali. Macam sekarang. Ada. Mana datang kefahaman Islam ni? Saudara, ini semua penerapan nilai Islam dalam sistem pendidikan kita yang dibuat oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim, tuan-tuan, ketika dia menjadi Menteri Pelajaran. Bukan masa Muhyiddin. Bukan masa Keralaga ini, tuan-tuan. Bukan. Bukan masa Mahathir. Tidak. Masa Anwar. Sistem perbankan Islam. Siapa buat? Masa Datuk Seri Anwar menjadi Menteri Kewangan. Saudara, banyak benda yang dilakukan oleh beliau. Tetapi saudara, akhirnya kita melahirkan banyak graduan-graduan Universiti Islam. Kita lahirkan graduan, hari ini dah ada macam-macam Kolej Islam, USIM, semuanya, UIA dan sebagainya. Betul tak tuan? Hasil titik belum Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tapi hari ini yang untung, yang connect orang ni semua saudara, PAS. Yang telah convert mereka ni menjadi walaun-walaun. Itu sebab hari ini kita nak beritahu dengan kawan-kawan. Hari ini kita tengok kenyataan yang dikeluarkan oleh salah seorang pemimpin daripada pemuda MCA. Dia kata, perlu rombak kota Bumi Putra untuk ke Institut Pengajian Tinggi, tuan-tuan. Datuk Seri Anwar dengan tegas mengatakan, sistem kota ini akan terus kekal. Saudara, itu sebabnya saya nak beritahu tuan-tuan, jangan bimbang. Di bawah kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim, dibantu dengan Datuk Seri Zahid Hamidi, dibantu dengan YB Fadila Yusuf. Saya yakin tuan-tuan, segala apa yang sudah termaktub dalam perlembagaan, tidak ada siapa akan berani tegur tuan-tuan. Dan kalau ada sesiapa tegur, insyaAllah saudara, kita di pihak UMNO, kita akan pertahankan. Kita tak perlu PAS pertahankan tuan-tuan. Betul tak tu? Kerana bila dia ada kuasa saudara, apa dia buat? Sebelum dapat kuasa, dia bilang dia nak buat laksana hudud. Betul? Lepas dia dapat kuasa, ada dia laksanakan hudud? Tak ada. Sebelum dapat kuasa, dia kata, dia nak laksanakan RUU 355. Lepas dapat kuasa ada, dia sebut RUU 355. Tak ada tuan-tuan. Yang dia buat apa dia sesedang? Judi. Daripada 8 cabutan tuan-tuan, dinaikkan kepada 22 cabutan. Ini Islam ke tuan-tuan? Bukan. Dia orang kata dia orang bersih. Betul tuan-tuan, memang dia orang bersih. Dia sapu bersih. Dia kata dia bersih dan stabil. Kalau kau dah sapu bersih, mestilah stabil. Tetap tu. Kita lihat negeri Terengganu, tuan-tuan. Hari ini dia cuba nak jadikan Selangor yang telah dibangunkan oleh Datuk Seri Amiruddin ni. Saya nak beritahu tuan-tuan, bila kita tendang keluar, manusia bukan kita tendang keluar, dia tendang diri dia sendiri. Bila Azmin Ali sudah tak ada dalam Selangor, kita lihat foreign direct investment Selangor meningkat ataupun tidak? Meningkat. GDP negeri Selangor meningkat ataupun tidak? Bukan setakat meningkat tuan-tuan, menyumbang 1/4 daripada GDP seluruh Malaysia ni. Itu sebabnya saudara, mereka ni Perikatan Nasional, mereka nak negeri Selangor. Tuan-tuan rasa kerana nak melaksanakan Islam atau dia nak sapu bersih duit negeri Selangor ni tuan-tuan?